Assalamualaikum. Selamat pagi. Jumpa lagi. Hari ini saya akan berkongsi dengan satu bidang, yaitu tentang perkembangan diri adik-adik semua. Yaitu berhemat tinggi, tinggi hikmahnya. Okey. Saya akan ajar tentang sifat satu nilai ataupun satu adab lah, yaitu hemat tinggi. Bagaimana hendak menjadikan kita ini berhemat tinggi? Apa maksud berhemat tinggi ini? Yaitu sopan dan berbudi pekerti mulia dalam pergaulan. Dalam pergaulan mesti kena ada adab sopan dan berbudi pekerti. Ingat. Apakah sebenarnya amalan berhemat tinggi dalam pergaulan harian? Satu, dalam pergaulan harian kita seharusnya mengamalkan nilai yang berhemat tinggi. Bersopan, bila bercakap kena ada sopan, berbudi tinggi. Dalam pergaulan kita, pergaulan ini tuan-tuan, adik-adik semua ataupun tuan-tuan dan puan melibatkan pertama hubungan sama manusia. Bila kita ini orang tua, hubungan kita dengan baby, anak-anak, kanak-kanak, remaja, belia, orang tua lah sesama orang tua. Kan perhubungan kita dengan dalam pekerjaan macam mana? Kita ketua, kita sebagai ketua dan sebagainya lah. Itu adalah hemat tinggi yang kita akan ada. Kita sebagai pelajar, bagaimana kita hendak hubungan kita sama pelajar, dengan guru, dengan ibu bapak dan sebagainya. Itulah dikenali sebagai kita kena belajar tentang hemat tinggi. Situasi-situasi ini biasanya berlaku di beberapa tempat, di sekolah, di hospital, balai polis, di pejabat dan sebagainya. Semua itu kita akan hadapi. Amalan-amalan berhemat tinggi dalam pergaulan harian seperti kita seharusnya mengamalkan nilai berhemat tinggi dari segi penampilan diri. Jaga penampilan diri. Utamakan penampilan diri sendiri, tingkah laku perbuatan lah. Kena ada nilai dan cara berkomunikasi. Selamat pagi. Assalamualaikum. Selamat malam. Malam itu tiduran. Ya. Yang keduanya, selain itu kita juga perlu mengamalkan pertuturan. Bertutur, berkomunikasi dan tingkah laku yang mulia ketika berada di perantauan, karena kita membawa imej negara. Bagi yang keluar negara, jaga imej. Itu yang perlu. Berhemat tinggi. Apaan? Jadi ciri-ciri pelajar berhemat tinggi di sekolah, as a student, sebagai seorang pelajar kita mesti ada hemat tinggi. Yang pertamanya, bertutur menggunakan bahasa yang sopan dan nada suara yang lembut. Yang kedua, berusaha menjaga hati dan perasaan orang lain semasa bercakap. So, jaga hati, jaga perasaan orang. Kita ini pelbagai bangsa. Mungkin ada bangsa yang bercakap memang sudah biasa dengan perkataan-perkataan keras. Tapi ada bangsa yang lembut. Mana itulah pergaulan. Jaga pergaulan. Itu melambangkan hemat diri. Yang ketiga, tidak meninggikan suara atau mengeluarkan kata-kata kesat semasa bercakap. Jangan keluarkan kata-kata kesat. Babi, bangsat, itu contoh yang jahat. Dan tapi kita contoh hal yang terbaik. Rasulullah, ya Humairah, dia panggil istri dia, ya Humairah. Humairah, siapa Humairah nih? Istri dia panggilan yang apa itu? Yang panggilan yang mulia untuk istri. Itu contoh. Kemudian yang ketiga, sentiasa mengawal emosi dalam sebarang situasi yang tidak supaya tidak bercakap tentang perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Kawal emosi, itu adab tuan-tuan, itu nilai. Kawal emosi. Yang kelima, bersikap lemah lembut serta mudah didekati, karena sikap yang kasar dan keras hati akan menyebabkan orang akan menjauhi diri dari kita. Relax, keras hati, suka bagi nasihat yang baik, itu basi. Yang keenam, bersedia untuk memohon maaf. Saya minta maaf. Adanya saya bersalah, saya mohon maaf. Adanya saya terlanjur bicara, saya mohon maaf. Dan juga kita yang ini pun kita kasih maaf, memaafkan kesalahan orang lain. Okey. Itu bermaaf-maafan adalah amalan mulia. Jangan tunggu hari raya baru minta maaf. Itu salah. Dan kepada guru-guru, latih anak-anak kita ini supaya minta maaf setiap hari. Sayyidina Umar radhiyallahu an mengatakan bahwa setiap hari kita muhasabah dan minta maaf. Rasulullah SAW beristighfar 100 kali.
Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Minta ampun kepada Allah. 100 hari, 100 kali sehari. Ingat. Apakah sebenarnya kepentingan mengamalkan tutur kata, bersopan dalam berkata ini, dalam berkomunikasi ini? Apa dia punya kelebihan? Ya? Dalam kehidupan kita lah, satu, dia pasti mewujudkan hubungan yang baik dan berkekalan dengan orang lain. Pasti. Yang kedua, menjaga marwah dan nama baik diri sendiri dan keluarga. Yang ketiga, mengelakkan berlakunya prasangka, konflik dan perselisihan faham di kalangan masyarakat. Yang keempat, individu yang mengamalkan nilai hemat tinggi akan dipandang tinggi dan disanjung oleh masyarakat. Adab disebutkan, adab berhemat tinggi, bercakap ya. Yang kelima, nilai hemat tinggi mampu mengelakkan ketegangan mengelakkan ketegangan hubungan sesama rakan. Karena kita berada di pejabat akan kita elakkan yang kata-kata yang tidak baik ini. Komunikasi mesti kena bagus, mantap, mesti kena bagus. Yang keenam, hemat tinggi penting semasa menjalankan hubungan yang mesra dengan orang lain, mudah mendapat kenalan baru. Teman-teman, amalkan hemah saja, orang akan suka. Yang ketujuh, hemat tinggi ataupun bersopan dalam berkomunikasi, bertutur bicara dengan orang lain, membantu seseorang untuk menyesuaikan diri dalam persekitaran baru. Kan? Kemudian aspek yang perlu diberikan perhatian dalam pergaulan. Apa yang aspek yang perlu kita ada? Tengok. Pertama, tingkah laku kita. Tingkah laku karena bagus. Dia dilatih sejak kecil. Yang kedua, penampilan diri. Jangan comot jelah. Comot. Tahu comot? Si comot, kucing. Kalau panggil comot padahal cantik. Bulu kembang. Penampilan diri kena jaga. Bersih. Islam itu suka kebersihan. Bersih. Bersihan itu separuh pada iman. Ya, separuh pada iman. Misai. Kalau misai jambang gitu kan orang, siapa nih? Masih kena inilah, ada tacap-tacap lah. Perempuan kena ada ginju lah, ada ginju, cantik sikit. Kemudian komunikasi kena mantap. Bagaimana komunikasi kita teman-teman? Dan verbal itu paling banyak dalam hubungan kita. Maka dan verbal itu kena perbaiki. Verbal itu sedikit saja. Takkah? Cara melihat, cara memandang orang, kena latih. Itu komunikasi dan verbal lah. Kemudian 4, pergaulan, komunikasi. Wajib kita kena ambil perhatian. Pergaulan, mas bergaul macam mana? Kan sentiasa memuja atau sebagainya. Okay, jangan kita paling bagus kena ada keyakinan diri. Yang kedua, kena ada nilai adab, cantik. Yang ketiga, kena ada ilmu, sentiasa berterusan. Yang keempat, kena ada ibadah. Bergaul ini ibadah. Kesan-kesan negatif yang kita akan hadapi sekiranya tidak mengamalkan nilai yang berhemat tinggi adalah yang pertamanya adalah sukar mengekalkan hubungan baik dengan orang lain. Yang kedua, image diri tercalar dengan perkara yang tidak bermoral, dipandang rendah oleh rakan pandang rendah kepada kita. Yang keempat, keruntuhan akhlak di kalangan remaja dan masyarakat seperti pergaulan bebas, mengamalkan budaya barat dan sebagainya. Budaya barat tidak bagus. Dan bukannya semua tidak bagus lah, tapi banyak yang tidak bagus. LGBT misalnya daripada barat. Allah Akbar. Tapi banyak yang bagus juga di sana tuh. Menghormati orang tua. Mungkin kita di timur masuk di rumah buka kasut. Jualan tidak buka kasut. Itu jangan ikutlah. Yang kelima, menjejaskan marwah serta nama baik diri dan keluarga. Yang keenam, berlakunya perbelahan antara masyarakat jika hemah diri ini tidak diamalkan. Wujudnya jurang. 7, wujudnya jurang antara golongan tua dengan golongan muda. Orang tua berkira hemah, tunjukkan hemah yang baik. Orang muda pula diajar bagaimana berhemah yang baik. Kan orang-orang tua nih, orang-orang muda nih kena ajar. Mereka ini tidak tahu. Jadi kita bimbing. Yang ke-8, pembangunan negara akan terbantu kerana tiada persefahaman antara masyarakat. Yang ke-9, meningkatkan kes jenayah dalam negara seperti peningkatan kes pergaduhan, rompakan, ragut dan sebagainya. Kan berlaku sebab tidak ada hemah, tidak ada kesopanan dalam komunikasi. Kan